Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sahabat dan sanak semua, semoga sahabat sehat selalu dan diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Baik yang di kampung maupun yang di rantau. Oke sahabat, ini di daerah Balai Kampung Dalam nih sahabat. Balai Kampung Dalam, Kabupaten Padang Pariaman sahabat. Ini di suasana Ramadan sahabat. Kita lihat ya sahabat, bagaimana keadaan kondisi di Balai Kampung Dalam, Kabupaten Padang Pariaman nih sahabat. Baik sahabat atau di sana yang dirantau, di sinilah boleh dilihat bagaimana keadaan di kampung di Balai Kampung Dalam Pariaman. Oke sahabat, mudah-mudahan sahabat dirantau semua sanak saudara sehat selalu dan diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan terlihat juga kampung halaman kita yang di kampung ini. Dan ketemu juga dengan sanak saudara kita di hari lebaran nanti. Oke sahabat, kita lihat ya sahabat di Balai Kampung Dalam Padang Pariaman.